belajar membuat kek lapis daripada YouTube. Akhirnya kini mampu menghasilkan 46 jenis kek lapis Sarawak dan membuka perniagaan. Kegigihan dan kebolehan luar biasa dimiliki Kasum Anak Unan, seorang orang kurang upaya OKU ini wajar dijadikan contoh. Kasum, 44 tahun, berasal dari Marudi, Sarawak, kini menetap di Johor Bahru. Dia sebelum ini bekerja di Singapura, namun berikutan penutupan sempadan negara akibat pandemik COVID-19, Kasum perlu mencari jalan lain untuk meraih sumber pendapatan. Dia yang memilih untuk berniaga mula mempelajari cara membuat kek lapis menerusi YouTube. Hasil usaha berterusan, Kasum mampu menyiapkan 16 loyang kek lapis dalam masa 2 hari. Kata Kasum, meskipun terpaksa berdepan pelbagai cabaran, dia tidak berputus asa kerana keluarga dan rakan-rakan sentiasa memberi sokongan. Untuk saya OKU ni, saya tak fikir saya ni OKU dan saya suka maju ke depan. Mengikut saingan apa orang sekeliling, saya tak malu pun menghadap masyarakat umum. Cabaran dia, kita kena fokus, teliti dengan betul-betul buat makanan tu berkualiti lah macam tu. Kita tak boleh asal boleh macam tu. Cabaran dia kek lapis ni dia banyak sebenarnya, cuma kita kena perlu sabar, kuatkan apa tu semangat nak baking kek lapis lah tu. Ada pernah buat ataupun tak jadi? Pernah sekali dua pernah terjadi. Tepung tu macam tak masak, lepas tu bakar tu macam kata orang tu tak elok lah. Nak jual pun memang tak boleh jual macam tu. Kek lapisnya dijual di Pasar Borneo Masai dan Pasar Karat Johor Bahru. Kasum merancang untuk melebarkan perniagaannya di seluruh negara pada masa hadapan.